Kita dengan Singapura jauh ketinggalan, kita dengan Thailand dan negara-negara sekitar, kita agak uh, ketinggalan ini tidak baik untuk uh, pertahanan negara. Saya menjemput Pasir Mas, selepas itu Hulu Langat dan Padang Terap. Sila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih Tuan pengurusi di atas kesempatan diberikan kepada saya. Saya ingin menyentuh butiran 040000 di bawah butiran one off yang saya lihat ini kali pertama dimasukkan dalam belanjawan Kementerian Pertahanan. Di dalam belanjawan 2019 tidak wujud peruntukan di bawah kepala one off ini tetapi dalam belanjawan 2020 ia diwujudkan. Saya mau bertanya, apakah signifikan kepala belanjawan one off ini? Di mana 040100 bantuan bersama diperuntukkan 660,000, 040200 pertahanan darat diperuntukkan 34.927 juta. 040300 Pertahanan Maritim diberikan 92 juta dan Pertahanan Udara 040400 diperuntukkan 47.39 juta. Butiran 30000 Perbelanjaan Pembangunan yang diperuntukkan di bawah belanjawan 2020 sebanyak 3.08 bilion. Saya mahu bertanya ap, adakah perbelanjaan 3.08 bilion ini juga turut melibatkan pembayaran kepada syarikat Boston Naval Ship, Shipyard sedang berhad BNS di dalam proses menyiapkan projek pembinaan enam buah kapal TLDM Literal Combat Ship LCS yang gagal disiapkan sebagaimana yang dijadualkan pada April 2019. Tuan Pengurusi, saya ingin menarik perhatian Dewan yang mulia ini bahawa isu projek pembinaan enam buah kapal TLDM ini merupakan isu yang besar. 6 bilion duit rakyat, duit membayar cukai, taxpayer dibayar kepada BNS yang kita kenali sebelum ini punya rekod yang agak kurang baik. Kita tahu BNS terpalit dengan isu integriti. BNS sebelum ini dikenali sebagai PSC, PSC Nawal Dokyat, Senia Berhad. Pada tahun uh, 1998, kerajaan telah menganugerahkan kontrak membekalkan enam buah kapal kelas Kedah yang diilhamkan daripada kapal kelas Meko 100. Perancangan Meko 100. Perancangan tersebut mengambil kira sekiranya TLDM berpuas hati sebanyak 27 buah lagi kapal diperoleh. Namun bukan sahaja kapal lambat siap, Sehingga kemulakan suntikan dana tambahan malahan turut menghadapi masalah di, ma di mana pekerja-pekerja kontraktor tidak dibayar gaji. Isu ini dibawa ke parlimen pada masa itu, disiasat oleh jawatan kuasa perakuanan umum dan pengurusi pada masa itu dipetik menyatakan tindakan perlu diambil kerana ada elemen penipuan. Tetapi tiada tindakan lanjut, pengurusi syarikat tersebut uh, mengisytiharkan dirinya muflis. Hari ini kita berdepan dengan kemelut syarikat yang sama. Tuan Puan Rusin. Saya faham niat kerajaan baik untuk membantu pemain industri tempatan. Namun, sampai bila kita harus bergelut dengan isu integriti seperti ini. Saya membaca keratan akhbar The Star Online pada 20 Jun 2019. Syarikat ini memenangi pula kontrak 96 juta untuk projek tentera laut. Saya menuntut supaya satu kertas putih diwujudkan bagi menyiasat isu ini dengan seberapa segera. Menteri Pertahanan pernah menyatakan bahawa kita tiada pilihan melainkan meneruskan dengan, dengan perancangan menyiapkan LCS. Saya suka untuk menarik perhatian, adakah kita bersedia untuk mengorbankan lebih banyak wang rakyat untuk menyiapkan projek yang menurut menteri sendiri pada 30 Oktober 2019 kegagalan BNS ialah kerana tiadanya detailed design dan kelewatan merumuskan perolehan sebahagian besar peralatan yang diperlukan. Saya terkejut, kita terkejut dan seluruh negara terkejut. Bagaimana projek untuk menyiapkan kapal setanggi ini tidak ada detail design. Pengurusi, kita nak buat rumah kena ada design, design detail sebelum diluluskan oleh PBT. Di mana saluran pipe-nya, saluran besinya, apa struktur yang ingin kita gunakan. Barulah pelan dapat diluluskan dan loan dapat diproses. Orang kampung saya nun jauh di curut kampung di Pasir Mas. Bila nak buat bansar kambing, sudah so dilukis awal-awal. Mana tempat kambing naik, mana tempat kambing turun. Tiba-tiba nak buat kapal, tiada plan design yang terpinci. Ini bukan RM9, bukan RM900, tapi RM9 bilion. Saya juga difahamkan bahawa pihak syarikat telah memohon supaya tambahan sejumlah 1.4 bilion bagi menyempurnakan projek tersebut. Saya mohon penjelasan adakah tambahan 1.4 bilion ini termasuk dalam peruntukan 9 bilion atau merupakan peruntukan tambahan menjadikan jumlah kesemuanya 10.4 bilion. Pengurusi secara purata LCS TLGM harganya lebih kurang 1.5 bilion sebuah. Carian saya lama web diperhatikan harga sebuah kapal tentera laut negara luar yang sekelas spesifikasi hampir sama dengannya kelas frigate secara purata setengahnya tidak melebihi satu bilion pun. Justru adakah pihak kementerian tidak merasakan harga yang dibayar untuk perolehan LCS TIDM ini terlalu mahal atau macam mana? Sebab itu saya ulangi, kerajaan wajib bertindak tegas. Bentangkan kertas putih, wujudkan pendengaran supaya jangan kita lebih menanggung kerugian selepas daripada ini. Butiran 020000 kesiagaan dan operasi, isu handur atau pertahanan menyeluruh disebut sebagai total defense. Di Singapura total defense bermaksud melibatkan kesemua individu secara kolektif untuk mewujudkan sebuah negara yang betul-betul bersedia untuk sekiranya berlaku apa-apa ancaman. Saya mahu tahu setakat manakah konsep handru diimplementasikan di dalam negara kita pada hari ini. Sebagai contoh pembinaan projek-projek di Malaysia. Setakat manakah jalan raya kita bangunan kita bersedia sekiranya berlaku peperangan jalan raya sebagai contoh adakah bersedia untuk kapal terbang mendarat helikopter mendarat bangunan sebagai contoh kita nak buat bangunan, kita minta pandangan daripada bomba untuk nak dapatkan sijil kebenaran menduduk, uh, menduduki bangunan jadi tidak akan boleh kita wujudkan bangunan-bangunan uh, di uh, di lokasi-lokasi yang, yang yang penting strategik mengambil kira pandangan pihak tentera supaya kalau berlaku apa-apa ancaman dan peperangan yang kita semua tak nak berlaku, tapi kalau berlaku, negara sudah bersedia untuk menghadapi uh, ancaman seperti ini. Jadi adakah pihak tentera uh, diambil kira pandangan mereka? Celahan boleh? Sikitlah. Okey, sikitlah ya, boleh. Uh, terima kasih, Muhammad. Terima kasih, Datuk Speaker. Daripada apa yang diucapkan oleh yang Bumat tadi, saya ingin bertanya. Sebenarnya berlaku sesuatu ke atas negara kita. Dalam bahasa Inggeris, are we ready? <laughs> Terima kasih. Pasti salah. Itu saya tak. Saya serahkan kepada menteri untuk menjawab. Tapi dengan apa yang berlaku pada hari ini, saya nampak bahawa kita agak jauh dan ketinggalan dari untuk menyatakan kita bersedia untuk menghadapi situasi yang berlaku seperti ini. Karena kalau kita nak main bola sepak sebagai contoh, kita kena anggarkan kekuatan pihak lawan. Menteri pertahanan penasihat kepada pasukan bola sepak Kelantan. Cuma saya bimbang sebab tak, takut dia bertahan saja sebab dia menteri pertahanan dia kena menyerang. Jadi <laughs> bila kita main bola sepak, kita kena anggarkan apa kekuatan pasukan lawan. Jadi kita di Malaysia siapakah uh, kita panggil rival kita ataupun pasukan lawan kita. Dan sudah saya tidak uh, saya tidak ingin membawa kita untuk melihat Uh, kejiran kita sebagai lawan Tetapi kita perlu mengukur Kekuatan kita ini hendaklah diukur dengan kekuatan jiran-jiran kita Dan tak apa perlu menyebut Kita dengan Singapura jauh ketinggalan Kita dengan Thailand dan negara-negara sekitar Kita agak uh, ketinggalan ini tidak baik Untuk uh, pertahanan negara Butiran 01200 37 juta untuk penyidikan. Saya mahu tahu setakat manakah Itu penyidikan, sains dan teknologi pertahanan Strike uh, mendapat peruntukan ini Setakat manakah mereka diambil kira Uh, peruntukan ini untuk uh, menjalankan kerja-kerja penyelidikan bagi Kementerian uh, Pertahanan Berikutnya 01200 Jabatan Tentera Veteran dapat 100.3 juta Saya mahu tahu setakat manakah isu kebajikan mereka terkorban Pegawai 11 Rejimen Gerakan Khas Allahyarham Meja Zahir Armaya Terkorban di Kem Kutlawi, Kota Kenabalu 4 September yang lepas Setakat manakah Uh, kementerian mengambil uh, mengambil kira kebajikan anggota-anggota korban seperti ini dan adakah Kementerian Pertahanan sudah mewujudkan pasukan siasatan khas dan uh, mengumumkan hasil siasatan ini kenapakah insiden itu boleh berlaku dalam uh, dalam situasi uh, kita tahu bahawa ia hanya merupakan latihan yang biasa, latihan yang rutin tetapi berlaku insiden-insiden seperti ini Terima kasih Tuan -tuan.